Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni saya akan buat abasi table saw by Stanley, iaitu 1800 watt. Ini adalah table saw, iaitu 254 mm ada. Okey, akan buka. Okey, ini adalah tempat untuk letak mata LED. Sini kita boleh letak ni.
letak je. Letak je. Kita tengok lagi. Ini order, ini boleh kita letak wayar. Letak wayar. Sini. Okey. Ini hangat 5 cm. 5 cm. Okey. 5 cm. Satu lagi. Sama juga 5 cm. Tetap 45 darjah. Empat 45 darjah. Tuh. Darjah. Baik. Okey, apabila kita telah siap buat kerja, kita akan turunkan mata. Mata black tu kita akan turun untuk keselamatan. Tunggu dia. Okey, kita dah turun. Simpan. Okey. Itu sahaja.